YouTube channel Kartun Jepun. Peh, korang dah tengok belum video-video yang dihasilkan? Yes, tentang One Piece juga. Dia banyak buat teori-teori yang pada aku mind-blowing dengan naratif yang baik. Setakat hari ni, dia dah hasilkan 135 konten dah pun. Tapi sayangnya, dia baru ada 983 subscriber sahaja. Jom guys, kita support YouTube channel yang bahas One Piece dari Malaysia ni guys. Supaya dia lepas untuk dapat monetization daripada YouTube. Barulah dia lagi semangat untuk buat konten lepas ni. So, jangan lupa untuk subscribe. Link channel dia aku tinggalkan di ruangan pin komen dekat bawah cakap ni info pasal Joy Boy yang kita tahu semuanya ada satu pihak yang buat salah dan minta maaf kat Joy Boy and vice versa. Mula-mula dekat Pornaglyph, di Fishman, Joy Boy tulis surat minta maaf dekat Mermaid Princess sebab tak mampu tunaikan janji dia. Lepas tu dekat Zoe, dan baru ni pula Iron Giant minta maaf dekat Joy Boy. Dah lebih 800 tahun baru masing-masing sibuk nak minta maaf. Tapi Hang kau perasan tak? Sebenarnya ada kaitan yang sangat ketara antara ketiga-tiga kejadian saling bermaafan ni. Kepada korang yang nak aku review bisnes korang ataupun media sosial ataupun YouTube, TikTok korang ke apa, sekarang untuk 10 orang ter Aku nak buka pakej berharga RM50 sahaja Hanya yang terawal sahaja tau Link whatsapp aku tinggalkan di ruangan pink komen dekat bawah juga Tajuk untuk One Piece Chapter 1152 adalah Terrible Day Iaitu hari yang menggerunkan Cover untuk chapter ini akan menampilkan Yamato yang menghadiahkan Kawamatsu sebuah topi yang dibuat oleh Otama Kemudian spoiler yang pertama mengatakan Yang Gaban menjelaskan bahawa Holy Knight bukanlah makhluk yang tidak boleh dikalahkan Oleh itu Luffy perlu memperhebatkan Conqueror Haki-nya Gaban menyatakan bahawa dalam kalangan kru topi jerami Ada lebih daripada seorang yang memiliki Conqueror Haki ini dan pada mulanya Sanji menyangka Gaban merujuk kepadanya tetapi sebenarnya apa yang Gaban maksudkan adalah Zoro dan seperti mana yang kita tahu Luffy sendiri pun sudah tahu bahawa Zoro juga memilikinya lalu Hajrudin enggan melepaskan Loki namun Luffy mencadangkan agar Loki menyertai kru topi jerami supaya Hajrudin tiada pilihan lain selain membebaskannya namun Loki Hajrudin, Zoro dan Sanji semuanya enggan bersetuju dengan cadangan itu. Kemudian Gaban mendedahkan kepada Luffy, Loki dan Hajrudin bahawa beliau dan Shanks berada di Elbaf ketika peristiwa yang dikenali sebagai hari yang menggerunkan berlaku. Dan pada ketika itu juga, ternyata Shanks juga mempunyai The Abyss iaitu Mark World Government yang ada pada sebelah tangan Shanks sama seperti Holy Knight dan babak berkenaan kilas balik masa lalu bermula. 14 tahun yang lalu, Loki telah pergi ke istana untuk bertanyakan pada King Harald sebab mengapa beliau menjalinkan pakatan dengan kerajaan dunia yang telah membunuh Rock di Zepek. Sebaik tiba di istana, Loki mendapati King Harald telah dibunuh oleh tenteranya sendiri. Sementara itu, Shanks memberitahu Gaban bahawa beliau pernah menjalinkan ikatan dengan King Harald dan ingin menemuinya kembali. Pada masa yang sama, ada satu sosok misteri telah mencuri Devil Fruit Lagenda di Elbaf. Kemudian, satu lagi kilas balik muncul di akhir chapter. Kali ini, menjangkau 109 tahun ke belakang. Di sana, kelihatan King Harald sewaktu mudanya dalam keadaan liar dan agresif mengamuk di sebuah kerajaan manusia dan chapter pun tamat begitu sahaja. Dan untuk minggu hadapan, tiada break. Maka dengan itu, chapter 1152 daripada siri epic One Piece ini muncul sebagai suatu pendedahan monumental yang bukan sahaja memperluaskan sempadan naratif dunia ciptaan Eiichiro Oda malah memperdalamkan akar sejarah dan metafizik yang menautkan watak-watak utama dengan struktur kuasa sejagat diberi judul Terrible Day atau hari yang menggerunkan Chapter ini tidak sekadar menyajikan ledakan aksi atau perbualan strategik semata-mata Bahkan ia menyingkap peristiwa lampau yang mendasari pembentukan kuasa besar dunia Serta menimbulkan pelbagai implikasi ideologi, simbolik dan sosio-politik yang menuntut renungan mendalam Permulaan chapter ini menyuguhkan perbincangan yang padat antara Gaban iaitu seorang bekas kru Raja Lanun Gold D Roger dengan Luffy dan kru topi jerami. Gaban membuka babak ini dengan satu kenyataan yang menggoncang tanggapan terhadap Holy Knight bahawa mereka bukanlah entiti yang tidak dapat dikalahkan. Kata-kata ini bukan sekadar menyemarakkan semangat juang Luffy tetapi menyingkap satu struktur kuasa yang masih boleh dicabar, sekaligus menafikan doktrin keabsahan mutlak World Government. Namun yang paling signifikan ialah pendedahan bahawa lebih daripada seorang dalam kalangan kru topi jerami memiliki haoshoku haki ataupun kongkre haki iaitu keupayaan ini bukanlah sekadar representasi kekuatan fizikal tetapi simbol kekuasaan jiwa yang mampu menggugat dominasi authority Sanji dengan keyakinan dirinya menyangka bahawa dialah pemilik kekuatan kedua itu. Namun realitinya, kekuatan tersebut terserlah dalam diri Zoro iaitu satu sosok yang selama ini lebih senyap namun mendalam dan teguh prinsipnya. Keakuan Luffy bahawa Zoro juga pemilik haki ini mencerminkan pengakuan yang tulus terhadap keunggulan sahabatnya. Memperlihatkan bukan sahaja pertumbuhan watak Luffy sebagai pemimpin tetapi juga penghargaan terhadap hierarki kekuatan yang lebih bersifat fad dalaman daripada luaran. Chapter ini turut menyaksikan ketegangan antara moral dan strategi. Apabila Hajudin enggan melepaskan Loki yang ditahan dan Luffy mencadangkan penyelesaian yang tidak konvensional agar Loki menyertai kru topi jerami, tawaran ini mencerminkan keunikan pendekatan Luffy dalam menundukkan konflik melalui penyertaan dan ikatan persahabatan, bukan melalui kekerasan atau tawar-menawar politik konvensional. Namun penolakan cadangan ini oleh kesemua pihak iaitu Loki Hajruddin Zoro dan Sanji Dan ini menunjukkan batasan pengaruh Luffy Serta prinsip-prinsip yang masih dipegang oleh mereka Khususnya berkaitan kesetiaan, harga diri dan maruah bangsa Elbaf Perolokan ini sekaligus membuktikan bahawa Meskipun Luffy telah berkembang dari segi kekuatan Namun tidak semua permasalahan dunia dapat diselesaikan dengan kehendak peribadinya Dan kadangkala pendekatan terbaik adalah menerima perbezaan prinsip Walaupun dalam kalangan sekutu Kemudian chapter ini mencapai klimaks apabila Gaban mendedahkan rahsia kelam yang berlaku 14 tahun lampau di Elbaf iaitu peristiwa yang kini dikenali sebagai hari yang menggerunkan. Pendedahan ini bukan sahaja membawa kita kepada lapisan sejarah yang selama ini tersembunyi tetapi juga memperkenalkan kepada pembaca tentang kewujudan di Abyss. Tanda gelap yang sama tertera pada sebelah tangan Shanks seperti mana dimiliki oleh semua Holy Knight. Simbol ini menyiratkan keterikatan Shanks dengan kuasa World Government. Suatu perkara yang selama ini dibayangkan tetapi kini dikuatkan dengan bukti visual. Dan untuk pendedahan berkenaan Shanks ini, insyaAllah aku akan keluarkan satu video khusus mengenainya. Selanjutnya, perceritaan ini juga turut mengangkat watak King Harold dan Loki ke pentas utama. Dalam kilas balik tersebut, Loki hadir ke istana untuk menyoal keputusan King Harald menjalin pakatan dengan kerajaan dunia iaitu sebuah entiti yang terlibat dalam kejatuhan Rock di Zebek. Namun setibanya Loki di istana, beliau mendapati bahawa King Harald telah dibunuh oleh tenteranya sendiri. Peristiwa ini menonjolkan pengkhianatan dalaman yang menjadi simbol kepada runtuhnya legitimasi pemerintahan akibat pengaruh luaran dan tekanan geopolitik. Shanks pula dalam naratif silam itu menyatakan bahawa beliau ingin menemui King Harald atas dasar hubungan silam. Namun sebelum sempat sebarang pertemuan berlaku, muncul satu peristiwa misteri, kecurian buah iblis legenda di Elbaf yang memberikan tanda bahawa Elbaf bukan sekadar tanah pergerkasi tetapi juga medan konflik kuasa tersembunyi yang melibatkan pihak-pihak berkepentingan dari seluruh dunia dan pada akhirnya penceritaan chapter ini menutup dengan satu lagi kilas balik yang menjangkau masa lebih jauh 109 109 tahun ke belakang yang memperlihatkan Raja Harald semasa mudanya dalam keadaan liar dan agresif mengamuk di sebuah human kingdom visual ini membawa pengertian simbolik bahawa Raja Harald bukan sekadar seorang pemerintah bangsa gergasi tetapi juga manifestasi kekuatan purba yang lahir daripada konflik dan penjajahan perwatakannya sewaktu muda menandakan kitaran keganasan yang diwarisi dari generasi ke generasi satu naratif yang sinonim dengan sejarah dunia sebenar di mana empayar-empayar besar terbina di atas runtuhan yang lain ia juga menimbulkan satu pertanyaan falsafi apakah keganasan adalah warisan atau pilihan dan apakah hari yang menggerunkan yang berlaku kemudian hanyalah pengulangan sejarah berdarah yang telah lama tertulis? Di sini chapter 1152 ini bukanlah sekadar satu chapter tambahan dalam kronologi siri tetapi satu titik pemusatan sejarah, kuasa dan takdir melalui pendedahan demi pendedahan daripada kekuatan haki hingga pengkhianatan dalam istana Elbaf daripada simbol abis hingga ke misteri buah iblis yang dicuri dan daripada emosi peribadi watak ke dinamika geopolitik chapter ini merungkai realiti bahawa dunia One Piece bukanlah hitam putih tetapi suatu gelanggang kompleks yang dipenuhi kabut sejarah, dendam masa lalu dan pertarungan ideologi yang belum selesai. Dengan pemikiran strategik Gaban, keterbukaan Luffy, prinsip Zoro dan Sanji serta kisah silam Elbaf yang bergolak, kita disajikan dengan wacana bahawa kekuatan sejati bukan sekadar pada pedang dan kuasa sihir, tetapi juga pada kebijaksanaan menanggapi masa lalu dan keberanian melangkah ke masa depan. Hari yang menggerunkan tidak hanya satu peristiwa, ia adalah sebuah metafora kepada hari-hari di mana kebenaran dibongkar dan dunia tidak lagi dapat kembali seperti sebelumnya